Sarawak memerlukan lebih ramai guru yang berkeupayaan dan berkompetensi dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Menurut Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat, Dato' Roland Sagah Wiin, ia penting bagi memastikan Sarawak mempunyai kuasa cyber dan kognitif untuk menggerakkan Sarawak melangkah maju menjelang tahun 2030. Sarawak memerlukan guru yang boleh berupaya untuk membina keupayaan dan kompetensi murid dalam bidang subjek STEM, sains, teknologi, engineering dan matematik. Kita bahawa Sarawak mempunyai kuasa cyber dan kognitif, cyber power dan brain power, khususnya untuk meningkatkan martabat dan maruah serta menggerakkan Sarawak untuk melangkah maju menjelang tahun 2030. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis makan malam persidangan Dui Tahunan Kesatuan Guru Sarawak STU yang ke-26. Tambah Roland, kerajaan juga komited membina infrastruktur yang berkaitan termasuk peluasan kemudahan rangkaian internet agar pelajar di Sarawak boleh bersaing di peringkat global. Kerajaan negeri melalui SMA dan STEC sedang berusaha gigih untuk membina infrastruktur yang berkaitan demi menjayakan ekonomi digital. Ada orang kata digital. Mana satu yang betul, cikgu? Dan menghadapi cabaran dan persaingan global. Saudara dan saudari mempunyai peranan yang sangat penting dalam memupuk kesedaran dan pemahaman kepada murid dan juga masyarakat tentang usaha yang sedang dilakukan oleh kerajaan Sarawak. Katanya lagi, STEM juga merupakan elemen penting bagi memastikan pembangunan dan kemajuan Sarawak berterusan pada masa akan datang.